Ops kesan dilancar Polis Perak bagi membantu mengesan peserta Gopeng Ultra Trail Muhammad Ashraf Hassan yang hilang sejak 23 Mac lalu. Ketua Polis Perak, Datuk Razaluddin Hussein berkata, operasi khas oleh Jabatan Siasatan Jenayah JSJ Perak itu membabitkan lebih 200 anggota daripada pelbagai agensi serta sukarelawan. Pencarian berdasarkan maklumat dan petunjuk yang diperoleh sebelum ini membabitkan kawasan Bukit Batu Putih dan Kampung Jahang selain kawasan yang masih belum dibuat carian. Pasukan mencari dipecahkan kepada 38 kumpulan. Kita akan cuba di kawasan bawah pula. Kawasan atas di di kawasan nombor 6, nombor 5 tu kita dah penyelamat, bomba penyelamat dah cari. So kita cuba cari di kawasan bawah pula. Sebenarnya bomba penyelamat pun telah pun mengambil inisiatif mencari semua tempat, tetapi kita cuba lagi sekali hari ini. Datuk Razaluddin ditemui selepas melancarkan ops berkenaan di kampung Pintu Padang Gopeng. Jelas beliau, operasi akan tetap diteruskan meskipun mangsa gagal ditemui namun dalam skala kecil. Sebelum ini, lebih 800 individu termasuk 180 pegawai dan anggota pelbagai agensi terlibat dalam operasi bersepadu besar-besaran yang dihentikan secara rasmi pada 30 Mac lalu. Jabatan Bomber dan Penyelamat JBPM Perak bagaimanapun masih meneruskan operasi mencari mangsa dalam skala kecil. Abang Mangsa Muhammad Zahiruddin Hassan masih mengharapkan ada perkembangan positif sepanjang operasi. Kami yakin, ibu pun sama, kita sama-sama yakin yang Ashraf masih ada. Sebabnya kalau ikutkan unit yang digerakkan adalah unit terbaik daripada pasukan-pasukan petugas, yang mana unit drone, unit bertali, unit canine, tapi saya belum ada berjumpa. Kalau ada contoh, kalau dah tak ada, kita boleh jumpa dengan unit canine, tapi sampai hari ini kita tak jumpa lagi. Jadi kami family yakinlah dia masih ada.